Seorang kakak jaga-jaga. Asal tak masuk ye terus eh. Tangga. Weh, sniper pun tu eh. Cemetery. Lah budak ni aku kick tu tadi. Kesian dia. Mission failed. Masuk A terus ah. Weh, apek ada. Member-member wey. Semua member tu. Satu terlepas. Tapi aku ada, dekat sini ada. Jaga-jaga. Dekat ya, jaga Alip, Alip. Jaga Alip. Ha, tu. Royal, depan kau tu. Tahu, apa nampak? Sorry. Cover dekat ni. Dekat A. Dia menyorok tepi-tepi tu. Ha, tu. Okay, sorang lagi. Masuk. Suzy kat belah kiri, belah kiri Suzy. Ha. Aku dah cakap lah tadi kan. Dekat mana? Dekat. Ha, jaga. Ten. Ada orang datang. A bomb has been planted. Okey sakit. Budak ni pedih sikit. Jangan tada. Royal. Bali ya. Depan aku. Dalam base dia. Mission accomplished. Member. Ada. Kak bas. Bodoh dia balik bom. Bas. Sorry. Kuah. Okay. One more. Mission accomplished. Yeah. Nice. Tak boleh. Nak pergi mana pula? Ada ni pakai SMG. Nice. Pergi masuk. Kak Mary ada. Masuk set. Tengok kat stop. Stok kecil ada. Nice. A bomb has been planted. Apek. Kau pusing kau. Apek kau pusing wey. Ya. Ha? Jadi kau pusing. Depan kau. Hey bro.
Alawak, kacau lah ampe. Ampe bro. Sikit eh, eh ke B? Alamak, ampe kantor ya. Okay, tahu satu respon dia. Oh, air ramai. Ah, plan B cepat, plan B plan cepat. Baik, sekarang kat A. Ya, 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 jangan layan. A bomb has been planted. Ya, ya, ya. Aku saja jadi mampus. Jangan, jangan cari dia. Dia ada dekat base terus. Mission accomplished. Ini aku punya nombor ni. Bukan nak habis. Kan. Macam biasa. Tengah satu. Tengah jaga orang. Sniper. Wow. Dia baling depan muka. Bau tidak menangis. Tolonglah. Eh, tu ada orang tu. Tolong siapa, tolong siapa. Eh, ada orang. Kan dekat lah. Pusing jauh sikit. Dia dah score dia. Jaga-jaga Susi. Ha, masuk situ. Steady. Dekat lah. Masuk. Terus. Jalan. Ha, tembak. Jalan terus. Defuse orang, defuse. Serang defuse. Pergi cepat. Cepat gerak. Gerak cepat, oi. Defuse, oi. Tolong, defuse, oi. Mana orang ni? Saya. Ha, lambat lah. Dah mati, eh. Aduh. Dapat ke? Tak. Dah mati, eh. Sedap pula kuih ni. Jaga. Tanda jaga juga. Surah aku dah ada ni. Aku rasa aku nak beli ni tu. Dia pergi B. Steady. Ha, ah, kat aku. Border lah, Royal mana? Aku. Tak, tadi kat atas ada. Ya. Ha. Double kill. Clear. Eh, hey, kat mana ni? Hai. Dengar tu. Tantri. Oi. Sniper. Keluar terus. Kanan kau. Okay. Bawah. Turun. Seorang nipis. Atas. Never give up. Backup. Atas. Haa, situ. Atas tu. Belakang kau. Atas ni. Naik. Tembak. Tembak. Tak ada. Tak ada. Bye, sangkut. Oh, bye-bye. Aku dah habis. Bye-bye. Sangkut. Bye-bye, Suzy. I miss you, Suzy. Aku jaga tengah. Tak bagi tahu pun. Depan tu, B ramai. Hei. Dalam Mary seorang. Dia relax. Hop. Bas. Ah. Dalam Mary. Dalam Mary. Ya. Ada tu. Tak payah carilah dia kat dalam ni. Oh, dia ada kat orang kau. Dia ada kat orang kau. Macam mana kau tahu? Nampak. Kau handsome lah. Mission accomplished. Royal kan masih tadi. Yes lah. Suzy dah habis masa. Bye-bye Suzy. Last minute pula tu. Kesian dia. Depan sorry. Ada dua. Nice. Habis peluru aku. Mana? Seorang lagi. Kata. Oh ya, sebelah kau, belakang kanan. Yes lah.
Sama Royal. Handsome lah Royal. Yeah.